kepada Muhammad Safawi bin Rasid. Ya, saya. Aku nikahkan kau dan aku kahwinkan kau dengan Nur Syifa Atira binti Amir Melvin yang telah berwakil wali berpekandungnya kepadaku dengan mas kahwinnya sebentuk cincin tunai. Aku terima nikahnya Nur Syifa Atira binti Amirul Melvin dengan mas kahwin sebentuk cincin tunai. Selepas beberapa hari kunci mulut, akhirnya pempengaruh Syifa Melvin dan pemain Johor Darul Ta'zim JDT, Safawi Rasid, selamat disatukan sebagai suami isteri pada malam Isnin. Syifa 28, sah bergelar isteri kepada Safawi 25 dengan sekali lafaz sekitar pukul 8.46 malam dalam sebuah majlis pernikahan yang diadakan di Hotel Hilton Petaling Jaya. Syifa atau nama sebenarnya Nur Syifa Atihirah dinikahkan oleh Ustaz Khairil Nizam sambil disaksikan oleh bapa kandungnya Amirul Melvin dan aktor Shahizi Saim. Pemilik nama Muhammad Safawi Rasid menyerahkan sebentuk cincin sebagai mas kahwin kepada Syifa. Sejurus usai lafaz, adik kepada pelakon Shatila Melvin dilihat menitiskan air mata dalam majlis serba sederhana. Pasangan tersebut memilih mengenakan sepersalinan pakaian berwarna keemasan. Majlis ijab kabul dan resepsi yang bertemakan serba putih dan menutup aurat itu dihadiri ahli keluarga serta rakan terdekat kedua belah pihak. Sejak minggu lalu, timbul khabar angin mengenai perkahwinan pasangan berkenaan yang dikatakan berlangsung dalam masa terdekat. Pada Isnin, tular video Safawi dikejutkan oleh penyokong JDT dengan nyanyian lagu Selamat Pengantin Baru di Stadium Sultan Ibrahim Johor Bahru. Selain itu, menerusi Instagram Live, Syifa mengakui mereka selesa dengan kehidupan privasi tanpa menghebahkan selagi belum sah ikatan.